For Asian tourists, RM20. Not Asian tourists, people travel within Asia, RM20. And tourists going to Europe, RM40. But actually, this thing is more of Ministry of Finance. And this will be, I think, berkuat kuasa. I think 1st of June. Is it only for those flyers or? Yang terbang saja. Terbang saja. Yeah. Not for like cruise ship ke apa-apa vehicle yang keluar. Now cruise ship, I think is depend. Dia tengok kalau cruise ship yang taking tourist and then they are going out from the port, yes, I think kena. If borders using vehicles, macam van ke? No, that one is in the country, itu tak kena lah. Kalau ia menjejaskan macam mana, Datuk? Menjejaskan macam mana? Menjejaskan means, maknanya lepas ni pelancong dah tak nak dah. Sebab sekarang ni kita tak ada benda tu, that's why pelancong kita meningkat. So kalau sekarang dah ada, kalau... No, that is why I jawab, mungkin dia will not affect kita punya pelancong datang. Oleh kerana seluruh negara di dunia ini pun memang ada cukai, tapi tak juga tak terjejas juga, kan? So kalau kita nak banyak apa ini turis datang, tapi kita tak nak pungut cukai pasal nak turis datang, rugilah kita, kan? Pasal duit itu untuk pembangunan negara, untuk pembangunan rakyat, kan? Okay.